Okey, semalam kita dah jumpa, hari ni kita jumpa guys ya. Yeah. Okey, baik. Okey, apa khabar semua orang kampung Sungai Mulia? Alhamdulillah. Pada hari ini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak Jabatan Penerangan Malaysia dan Komuniti Satu Malaysia kerana sudi menjemput kami untuk mempersembahkan beberapa lagu untuk anda semua pada Karnival Setakat Komuniti Satu Malaysia. Okey, jadi untuk album seterusnya ini saya ingin mempersembahkan sebuah lagu daripada single saya yang kedua. Lagu yang berunsur tradisional, khas untuk anda semua. Dengarkan daripada saya, Citra Pawana, untuk anda semua.
Terima kasih. Okey, terima kasih kepada saudara Nasir daripada